Yang berhormat Puan Fong Po Kwan, Batu Gajah. Tuan Sri, soalan nombor 4. Tuan Yang Dipertua, pembiayaan pendidikan berdasarkan kaedah utra atau upah 1% setahun atas kadar rata yang berkuat kuasa mulai 1 Jun 2008 adalah merupakan kaedah pembiayaan berlandaskan prinsip syariah. Pelaksanaan kaedah baru ini bertujuan untuk mengurangkan beban peminjam melalui kaedah pinjaman sedia ada yang mengenakan kos pentadbiran 3% dan 5% setahun. Kaedah baru ini adalah seroras dengan syariah Islam sebagaimana yang telah diputuskan oleh jawatan kuasa fatwa Majlis Kebangsaan bagi Hak Lewat Agama Islam pada 28 Julai 2008. Sebagai agensi awam yang diamanahkan untuk menguruskan kewangan awam, PDPDN melaksanakan pengakuan yang teliti lagi bertanggungjawab. Ini adalah di antara sebab terjadinya kelewatan yang sesetengah pihak mendakwa sebagai kerana birokrasi ataupun red tape dengan izin. Selain itu, proses penyemakan sebelum penawaran ke kaedah hujra bukan semuanya boleh dilakukan secara straightforward dengan izin. Banyak yang memerlukan semakan semula secara manual kerana maklumat peminjam terdapat di beberapa tempat sebelum maklumat tersebut dikonsolidasikan. Tuan Yang Dipertua, bagi memberikan tawaran pertukaran dibuat, proses permula amat mudah. Peminjam hanya diminta untuk mengemaskinikan maklumat mereka secara atas talian. Maklumat yang perlu dikemaskini adalah alamat email, nombor telefon dan alamat terkini sekiranya terdapat perubahan. Kaedah ini bertujuan untuk memastikan tawaran berjaya disampaikan kepada peminjam yang terlibat. Dengan adanya maklumat terkini ini, dokumen tawaran utra dapat dihantar melalui alamat email yang dikemaskini oleh peminjam. PTPTN turut memaklumkan tawaran utra melalui khidmat pesanan ringkas ataupun SMS ke talian telefon bimbit yang dikemaskini. Mengikut rekod PTPTN, pertukaran pinjaman kepada pembiayaan utra melibatkan sebanyak 836,408 data peminjam. Sehingga tarikh tamat 30 September 2011, seramai 565,427 orang telah berjaya untuk mengemaskinikan maklumat. Sehingga hari ini, 435,160 peminjam yang layak telah diberi surat tawaran. Mereka diberi tempoh 3 bulan untuk mengembalikan dokumen perjanjian. Seramai 55,546 peminjam telah pun memulangkan dokumen perjanjian. Bagi 130,267 peminjam masih dalam proses semakan untuk penawaran. Untuk maklumat ahli yang berhormat, jumlah tunggakan keseluruhan bayaran balik daripada peminjam sehingga 31 Ogos 2011 adalah berjumlah 2.89 bilion ringgit. Sekian, terima kasih. Sila, Batu Gajah. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Saya terkejut mendengar jawapan Yang Berhormat Timbalan Menteri menyatakan proses ini amat mudah ya. Tapi apakah Yang Berhormat menyedari ya kemungkinan sambutan kepada pertukaran pinjaman ini kepada ujrah hanya 55,000 daripada jumlah yang ditawarkan ialah 400,000 sambutannya 3 bulan ya, dalam masa 3 bulan kena bagi jawapan ya, hanya 55,000. Apakah Yang Berhormat menyedari betapa sukanya untuk melengkapkan proses pertukaran pinjaman ini kepada ujrah? Tan Sri Yang Dipertua, apabila surat tawaran diterima, saya terima panggilan daripada ibu dan pelajar peminjam. Mereka diberi masa 90 hari untuk lengkapkan dokumen. Dokumen-dokumen tersebut perlu dimuat turun dari laman web.
atau email yang maklumat yang dihantar ke email mereka, mereka kena lekat stem hasil, mereka kena matikan stem hasil, mereka kena mengesahkan dokumen, dan dokumen itu harus disahkan oleh pegawai yang permastautin di dalam negara dan pegawai-pegawai yang tertentu. Dan ada yang menghubungi saya mengatakan anak saya bertugas di luar negara. Saya hanya diberi 90 hari. Mengapakah PTPTN tidak boleh secara automatik menukar kepada pinjaman ini kepada ujrah? Ini boleh jimat masa, jimat kos, jimat red tape semua ini. Takkan setiap kali ada pertukaran polisi, semua perjanjian semula kena ditandatangani. Saya ada salinan dokumen ini. Jadi mengapakah perlu untuk pengisian semula keseluruhan perjanjian tersebut? Ini amat membebankan. Ini adalah feedback yang malu balas ya. Mengapa retik yang begitu banyak? Dan keadaan sebenarnya tidak semudah yang dinyatakan oleh Yang Berhormat Menteri bahawa prosedurnya amat mudah. Saya mohon penjelasan. Apa yang dilakukan oleh PDPTN memang mengikut peraturan undang-undang. Memang semua perjanjian yang baru patut ditandatangani sebab dia melibatkan benda yang baru. Dan untuk maklumat Yang Berhormat, bagi saya proses ini bukan satu perkara yang sangat susah. Kalau peminjam dia mengikut peraturan yang sebagai seorang yang pelajar yang mendapat pendidikan yang begitu tinggi, saya rasa itu bukan masalah. Dan untuk maklumat hari Yang Berhormat juga, mulai 20 September 2010 sehingga 30 September 2011, PTPTN telah mula membuat hebahan di dalam laman web mengenai pengemaskinian maklumat peminjam bagi tuduhan pertukaran pinjaman kepada pembiayaan pendidikan berasaskan kaedah ujrah. Namun, terdapat 104,667 peminjam telah mengemaskinikan maklumat masing-masing bagi tempoh dari 4 September 2011 sehingga 30 September 2011. Ini menunjukkan 18% telah melakukannya secara saat-saat terakhir ataupun last minute dengan izin. Pun begitu, PTPTN masih berjaya memproses dan menawarkan kepada seramai 635,160 peminjam yang layak. Sekian.